present is not felt. Sorry to say. So you need to come go down balik pada diving. Mungkin kita tak boleh salahkan pandai lelah kerana apa? Hanoi pun pandai lelah, Commonwealth pun pandai lelah. Because why? Dekat grassroots talent pool tak ada. So we need to expand our talent pool. Baik dari segi let it be from the aquatic angle and also from the athletic angle. Kem terjun gagal meraih emas di Birmingham apabila sekadar meraih 3 perak dan 1 gangsa. Lebih mengecewakan, Ratu Terjun Negara, Datuk Pandalela Rinong pulang tangan kosong apabila tidak berada di kedudukan podium. Prestasi skuad bowling padang dan olahraga negara juga kurang menyengat meskipun mendapat pendedahan latihan di luar negara. Memandangkan ada sengat-sengat atlet bermain dalam pasukan lombol telah pun berada dalam skuad negara sejak 2014 lagi ataupun 2010 bagi Siti Zalina. Jadi mungkin kita perlu mencari muka-muka baru untuk dikenakahkan supaya mereka boleh menjalani latihan untuk persiapan di Victoria pada tahun 2026 nanti. Sebab pemantauan tu penting. Kita tak tahu tiba-tiba Nawraz datang sini dengan injury. Yang mana pihak ISM pun tak tahu, pihak MSM pun tak tahu. Jadi perkara ini perlu kita bincangkan lebih lanjut untuk kita pantau. Sebab pandangkan bila atlet itu bertanding di peringkat Commonwealth, SEA Games, Asian Games, kita nak mereka deliver sama ada medal ataupun the best performance ever lah. Seterusnya, tumpuan atlet negara terarah kepada persiapan menghadapi Sukan Asia 2023 di Hangzhou, China dan Sukan Olimpik Paris 2024.